Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Selamat datang ke Fast Kitchen. Hari ini Fast nak masak rasam. Jom kita tengok bahan-bahan yang diperlukan untuk rasam. Okey, 3 cawan air asam Jawa, 1 sudu besar jintan putih, 1 sudu teh biji ketumbar, 1 sudu teh lada hitam dan 1 sudu teh jintan manis, 1 sudu teh serbuk kunyit, 1 sudu teh biji sawi serta kacang hitam, 3 tangkal cili kering yang telah dipotong kecil-kecil, 2 tangkal daun kari, 3 tangkal daun ketumbar, 1 tangkal cili hijau, 2 tangkal cili padi merah, 4 ulas bawang putih, 3 ulas bawang kecil, 1 biji tomato. Rempah ini perlu digiling ataupun dikisar ya. Gilingkan sehingga separuh lumat, tak perlu lumut sangat ya. Setelah rempah telah separuh hancur, kita masukkan bawang kecil kita satu demi satu dan kita tumbukkan separuh hancur juga ya. Seterusnya kita masukkan bawang putih dan kita hancurkan separuh lumat juga. Seterusnya kita masukkan cili hijau serta cili merah dan kita tumbuk lumatkan dia. Okey, kita masukkan daun kari kita serta daun ketumbar kita. Tomato kita. Okey, beginilah rupa rempah kita yang telah digilingkan ni ya. Okey, kita panaskan minyak dalam 3 sudu. Cili kering bersama dengan biji sawi serta biji kacang hitam. Tumis hingga garing ya. Setelah garing, kita masukkan bahan yang telah giling tadi. Tumiskan hingga naik bau ya. Okey, setelah dah naik bau, kita masukkan air asam Jawa kita. Serbuk kunyit kita. So kita masak hingga mendidih ya. Okey. Asam kita sudah mendidih. So akhir sekali kita perasakan dengan garam ya. Masukkan garam dengan secukup rasa. Okey, rasa ini portion ni boleh makan dalam 4 orang ya. Tada! Rasam kita sudah siap. So, anda boleh hidangkan rasam ini bersama nasi maupun menghirup begitu saja. Bagi sesiapa yang mengidap demam maupun sesama, boleh hirup rasam ini ya. Sebab ia mempunyai pelbagai khasiat. So, anda di sana bolehlah cuba resepi ini ya. So, jangan lupa like, komen serta subscribe ya. Bye! Assalamualaikum.